A. Apple. B. Ball. C. Car. D. Dog. E. Elephant. F. Fish. G. Goat. H. Horse. I. Ice cream. J. Juice. K. Kite. L. Lion. M. Mango. N. Net. O. Orange. P. Parrot. Q. Queen. R. Rabbit. S. Sun. T. Tiger. U. Umbrella. V. Van. W. Watermelon. X. Xylophone. Y. Yacht. Z.